TV KPM Hello Assalamualaikum Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan Dalam Sukses SPM 2021 Apa khabar semua? Sehat ke tidak? Bersemangat tak? Kita nak mulakan ulang kaji pada hari ini tapi sebelum tu Afi nak pesan, macam biasa kita memang digempa-gempurkan dengan pelbagai kes yang semakin lama semakin meningkat. Kemudian hari ini pula dah mencecah 8000. Jadi Afi nak pesan kepada semua yang menonton pada hari ini sama-sama kita patuhi SOP, okey? Stay safe, stay at home. Kita belajar saja dari rumah bersama dengan kami. Okey, jadi hari ini kita akan bersama dengan guru jemputan dan kalau nak tahu apakah subjek pada hari ini, apa pula topik pada hari ini, jom kita sama-sama saksikan dulu profil guru hari ini Ya, itulah dia profil guru hari ini. Dah tahu kan cikgu-nya siapa? Dan subjek kita hari ini iaitu pengajian kejuruteraan awam. Jadi, Afiq Aram, murid-murid yang di rumah boleh bersiap sedia. Tapi sebelum tu mari kita berkenalan bersama dengan cikgu kita hari ini. Assalamualaikum, cikgu Intan. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya, cikgu memang uh, selesa dipanggil sebagai cikgu Intan? Ataupun... Ya, betul. Cikgu Intan. Cikgu Intan. Saya cikgu Intan. biasa dengan cikgu Intan. Okey. Jadi, cikgu, saya nak tanya pengajian kejuruteraan awam ini sukar tak untuk kita skor? Tak sukar. Hmm. Kalau kata pelajar hafal, confirm boleh jawab. Ah, Nafiq, okay. tu je. Okey. Hafal apa tu? Hafal dia punya subjek-subjek dia lah. Okey. Okay. Baiklah. Jadi kalau nak tahu, itu kata cikgu sebab kita pun nak tahu juga kata pelajar. Sebab mungkin mereka ada pendapat mereka sendiri. Tapi sebelum tu, Afi nak bawa cikgu untuk ke meja ni, kita gunakan hand sanitizer terlebih dahulu. Boleh right. cikgu ya? Okey, mari ikut saya. Ah, ha, keselengan okay, cikgu gunakan hand sanitizer. Okey, kemudian saya pula yang gunakan. Ya. Yeah. Okey, inilah dia cara-cara mematuhi SOP ya, kawan-kawan. Jangan lupa untuk gunakan hand sanitizer sentiasa kerana kita kena jaga kebersihan sebab kita tak tahu kita pegang dekat mana-mana tu ada kuman ke ada bakteria ke kan. nanti tiba-tiba kita kena jangkitan. Bahaya tu. Baiklah, ya sekarang ni buang masa kita nak sama-sama saksikan pandangan calon mengenai subjek kita pada hari ini. Kemudian kita akan berehat terlebih dahulu. Jadi jangan ke mana, terus setia bersama dengan kami dalam sukses SPM 2021. DD TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Hazika Rujudina binti Tujumizal Terdapat beberapa kepentingan penyiasatan tapak Antara ini ialah Menilai tapak bina Menyidikan reka bina air Merancang kaedah bina air Meramal masalah Menentukan alternatif tapak bina Memperoleh senyap dan tanah Mengenal pasti keadaan air bumi Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera Nama saya Nolashika binti Irwan dari Sekolah menengah teknik Tuan Kuja Fah Berdasarkan pemahaman saya berkenaan penyiasatan tapak ini mempunyai empat ujian iaitu ujian penelusuran PYS PT dan ujian perubahan Macintosh yang bertujuan untuk menguji keupayaan galas tanah Manakala ujian SPDI dan ujian ketua untuk menganalisis kandungan lembapan tanah. Saya Nur Suzana Binti Muhammad Nur, dari kelas 4 Wang 2. Saya bersekolah di Sekolah Pengantinik Tuan Kujak Far. Saya ingin menceritakan apa yang saya faham mengenai faktor mempengaruhi kekuatan tanah. Yang pertama, kita ada kandungan udara, kandungan lembapan, tekanan air liang, kandungan bahan organik dan tekanan sekeliling. Didik TV KPM Hit TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Ha, itulah dia. Kita kes pun semakin meningkat. Jadi Afi nak pesan kepada semua yang menonton kami pada hari ini. Jangan lupa untuk patuhi SOP. Ya. Ada macam-macam SOP yang perlu kita patuhi. Antaranya, gunakan pelitup muka gunakan hand sanitizer. Dan apa yang paling penting, jaga jarak sama dengan orang lain. Okey? Baiklah, jadi hari ini kita nak teruskan sesi pembelajaran kita dengan subjek pengajian kejuruteraan awam dan topiknya penyiasatan tapak. Ah, ha, tapi sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita, kita nak berkenalan dulu dengan pelajar ataupun murid dari Sekolah Menengah Teknik Tuanku Jaafar Negeri Sembilan. Mari kita sama-sama saksikan wajah mereka. Assalamualaikum. Hai. Okay, cuba buka mic. Hai. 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 Okey, jangan segan. segan Okey. Okey, so hari ni Abah Hafiz nak minta seorang demi seorang untuk perkenalkan diri masing-masing. Boleh? Kita mulakan dengan Alia Natasha terlebih dahulu. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Alia Natasha binti Muhammad Faizal. Saya pelajar tingkatan 4 aliran pengajian kejuruteraan awam dari Sekolah Menengah Teknik Tanku Jaafar, Seremban Negeri Sembilan. Ya, yes. seterusnya. Nur Shazana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Shazana binti Muhammad Nur. Saya mengambil aliran pengajian kejuruteraan awam. Saya bersekolah di Sekolah Menengah Teknik Tanku Jaafar. Okey, seterusnya. Assalamualaikum. Nama saya Azika Roslina binti Jumizan. Saya mengambil aliran kejutan awam Saya bersekolah di Sekolah Menengah Teknik Tuan Ku Jappa. Baiklah, yang di sebelahnya pula. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nurashika binti Irwan dan mengambil aliran pengajian kejuruteraan awam dan bersekolah di Sekolah Menengah Teknik Tuan Ku Jappa. Okey, terima kasih. Seterusnya. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nikna Ati binti Mama Asli. Saya ambil aliran pengajian kejuruteraan awam. Saya dari Sekolah Menengah Teknik Kampung Jepang. Okey, dan yang terakhir sekali, silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Puteri Medina Batisya Suri. Saya ambil um, pengajian kejuruteraan awam di Sekolah Menengah Teknik Kampung Jepang. Okey, inilah dia keenam-enam pelajar ataupun murid yang akan bersama dengan kita sepanjang sesi pembelajaran kita sebentar nanti. Okey, kita dah berkenalan bersama dengan mereka tapi Afiq terkejut. Ramai juga engineer wanita eh, <Credit noise> hari ini. Ya, yeah, betul. Cikgu je <Netabetes> pun wanita <substitute> <Chelsea> juga. Baiklah, jadi tanpa muang masa kita akan teruskan sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Intan. Silakan Cikgu. Okey, Assalamualaikum. Saya Cikgu Intan daripada Sekolah Menengah Teknik Tuanku Jaafar, Seremban Negeri Sembilan. Okey untuk topik hari ini kita pergi kepada topik bab tiga iaitu pembinaan bangunan tetapi berkaitan dengan penyiasatan. Tapak apa hmm. itu penyiasatan tapak? Hmm. Okey sebut je penyiasatan tapak mesti berkaitan dengan tanah tanah hmm. tanah tanah yang kita nak guna untuk uh, projek pembinaan kita. Yeah. Okey sebelum kita pergi dengan lebih lanjut apa yang kita kena... pelajar akan dapat melalui topik ini adalah Pelajar dapat menguji keupayaan galas tanah dan kandungan lembapan tanah. Kemudian pelajar dapat analisis hasil dapatan dengan membuat pengiraan-pengiraan. Kemudian dapat merumuskan perkaitan antara keupayaan galas tanah dengan faktor kekuatan tanah dan yang terakhir ...apa kepentingan penyiasatan tanah. Hmm. Okey, yang seterusnya. Sebelum kita nak mula kelas, mesti kena tahu dulu... ...definisi dia betul tak, Afiq? Ya, betul, Cikgu. Okey, kita pergi kepada apa itu definisi penyiasatan tapak. Boleh tak kalau saya nak tanya pelajar? Boleh. Silakan. Okey, ah, siapa? Nah, okay, Haziqah angkat tangan, saja, Cikgu. Dekat Itulah, excited dia. Okey, apa, Dina? Uh, penyiasatan tanah merangkumi kerja-kerja penyiasat... Uh, ...pemerhatian, pengujian institusi pengambilan sampel, penentuan profil tanah dan sebagainya. Ya, betul. Ya. Dia berkaitan bagus Dina. Okey, dia merangkumi kerja-kerja peninjauan, pemerhatian, pengujian in situ. Maksudnya kita buat ujian di tapak bina, terus dapat result dia di tapak bina. Hmm. Kemudian kita ambil sampel pengambilan sampel ni untuk kita lakukan dekat lab nanti. Okey, okay, kemudian kita dapat menentukan profil tanah, maknanya kita nak tahu setiap lapisan tanah tu berapa keupayaan galas tanah yang dia mampu tanggung. Okey, seterusnya kita pergi kepada ujian-ujian kekuatan tanah. Okey, untuk menguji kekuatan tanah ni Afiq, uh -huh. kita ada dua ujian yang kita kena uji iaitu ada ujian keupayaan galas tanah ataupun KGT dan juga ujian kandungan lembapan tanah. Okey, kita pergi kepada duk sebut keupayaan galas tanah. keupayaan galas tanah kan? Mm. Keupayaan galas tanah tu apa? Ya. Yeah. Okey, keupayaan galas tanah tu adalah kemampuan tanah untuk menanggung beban. Maknanya kita uji tanah tu kita nak tengok dia mampu menanggung beban banyak mana. Mm. Adakah tanah tersebut sesuai untuk bangunan yang bertingkat-tingkat mm -hmm. ataupun hanya sesuai untuk kawasan perumahan biasa. Mm. So dari sinilah kita dapat tahu Okey. Uh, kaedah untuk menguji kepadanya galas tanah ni ada dua. Boleh tak saya nak minta pelajar? Volunteer? Okey, okay, Shika. Apa ujian untuk menguji kepadanya galas tanah? Uh, ada dua ujian iaitu ujian penulisan piawai SPT dan ujian program Macintosh. Ya, yeah, betul. Kita ada dua ujian iaitu ujian penusukan piawai SPT dan juga ujian proba Macintosh. Okey, di sini pelajar kena bezakan. Saya nak tekankan kat sini, pelajar kena bezakan bagi setiap ujian ni dia ada perbezaan dia. Contohnya, untuk ujian penusukan piawai SPT, menentukan nilai keupayaan galas tanah bagi tujuan reka bentuk asas dalam. Okey, saya ulang sekali lagi untuk asas dalam. Kemudian kalau untuk ujian problem Macintosh, menentukan nilai keupayaan galas tanah bagi tujuan reka bentuk asas cetek. Iaitu asas cetek tu apa pula? Ha, asas cetek tu kita ada asas pad, asas rakit dan juga asas jalur. Okey, seterusnya kita pergi kepada ujian problem Macintosh. Apa ujian problem Macintosh ni kan? Okey, ujian problem Macintosh ni adalah untuk menganggarkan nilai keupayaan galas tanah untuk pemilihan jenis-jenis asas bagi projek peminaan yang tidak sukar. Okey, di sekolah uh, memang fokus kepada problem macintosh. Kita tak buat yang SPT tu. Okey. So, untuk problem macintosh untuk peminaan yang tidak sukar. That's why kita dapat menentukan jenis-jenis asaslah. Maknanya kita nak guna asas pet ke asas jalur ke asas mm -hmm. rakit ke? Berdasarkan kepada ujian proba makintosh Okey okay, Ini peralatan dia Saya tak nak terangkan apa itu peralatan Sebab pelajar dia dah tahu Cuma saya nak ingatkan Supaya pelajar kena ingat Setiap ujian-ujian ni Dia ada perbezaan peralatan dia So pelajar kena ingat Bagi setiap ujian peralatan dia Apa yang ada Contohnya untuk peralatan proba makintosh Mesti ada set penukul Penyambung dan semua ni So pelajar kena ingat Okey, begitu juga dengan prosedur. Saya tak nak terang sepanjang-panjang prosedur ni tapi saya nak ingatkan pelajar supaya ingat. Kalau tak nak ingat, awak kena hafal. Itu je. Tak ingat, hafal. Okey? Jadi ke... kena hafal semua step yeah, ni. Betul. Ya, betul. Kena hmm? hafal semua step. Pastikan by step, by step dan by step. Hmm. Okey. Contoh dekat problem Macintosh, kadang soalan akan keluar bagaimana? Okey, contoh untuk saya uh, saya tunjukkan untuk soalan uh, sorry prosedur yang ke-9. Ulangi langkah 4 hingga 8 bagi rod besi yang seterusnya sehingga jumlah hentaman mencapai 400 kali. Bagi penusukan 0.3 meter ataupun kedalaman penusukan mencapai 15 meter. Okey, yang ini saya tekankan kenapa? Kadang dalam soalan bahagian A, dia akan keluar. Tak pun dalam bahagian B, dia akan tanya. Daripada prosedur kerja itu sendiri. Okey? So, pastikan pelajar ingat. Kalau tak nak ingat, hafal. Itu so saja. Ya, baik. Okey. Okey, seterusnya. Ha, ini yang penting ni. Lepas kita dah buat ujian, kita kena buat contoh pengiraan ataupun kita nak analisis dapatan dia. Okey, sebelum tu saya nak minta pelajar standby ke kereta lah eh. Okay. Sebab apa? Sebab kita nak mula buat pengiraan untuk ujian proba Macintosh. Okey, yang pertama. Untuk proba Macintosh kita ada empat langkah di mana langkah yang pertama adalah kita nak mendapatkan bilangan hentaman bertokoh. Okey. Apa itu bilangan hentaman bertokok? Di mana nilai itu kita tambah, tambah, tambah dan tambah. Okey, step yang pertama adalah pelajar. Okey, bila kita dah buat ujian, kita hanya dapat kedalaman dan juga bilangan hentaman. Kita tak dapat bilangan hentaman bertokok ni. So pelajar kena kira. Macam mana nak kira step yang pertama? Okey, nilai bilangan hentaman yang pertama kita letakkan dekat bilangan hentaman bertokok yang pertama. Okey, kemudian apa yang kita kena buat? Kita kena tambah silang. Okey, okay. di mana? 133 tambah dengan 97 dapat 230. Uh -huh. Okey, lepas tu dengan kalkulator tu jangan kita uh, kita tekan AC tu tak perlu. Uh -huh. Tambah je terus. Okey, dapat 230, 230 tambah dengan 86 dapat berapa? Boleh tak siapa-siapa jawab? 300. Okey, Alia, berapa? Okay, jawab, Alia. 300 316. Betul tak? Ya, betul. Kemudian 316 tambah 80, dapat 396. 396 tambah 86, dapat 482. Kemudian 482 tambah dengan 95. Siapa nak jawab? Ya, Dina. Boleh, Dina? 577. 500. Ya, betul. 577. Okey, kemudian 577 tambah dengan 80 kita dapat 657, begitu juga 657 kita tambah dengan 98 kita dapat 755 dan seterusnya. Tambah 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 sampai habis. Okey? Hmm. Sampailah kita dapat nilai yang terakhir. Itu Baik. adalah bilangan hentaman bertokok di mana kita tambah semua. Hmm. Okey, untuk dapatkan nilai dia. Okey, langkah yang kedua, bila kita dah dapat bilangan hentaman bertokok So kita akan plotkan. Okey, plotkan graf kedalaman melawan bilangan hentaman bertokok. Saya ingatkan sekali lagi, graf kedalaman melawan hentaman melawan bilangan hentaman bertokok, bukan bilangan hentaman tapi bilangan hentaman bertokok. Di mana pelajar akan graf ikut uh, data yang di, kita dah kira tadi mm -hmm. tu. Okey, pastikan pelajar ingat kedalaman melawan hentaman bertokok ya. Okey, seterusnya bila kita dah plotkan, kemudian kita akan melukis titik ikut kecerunan. Okey, di sini saya nak ingatkan sekali lagi. Untuk problem Macintosh, kita tak boleh terus garis ataupun kita buat curve dia sepanjang-panjang. Tak boleh. Kita kena ada kecerunan. Sebab apa ada kecerunan? Sebab kita nak tahu bilangan ataupun lapisan-lapisan tanah. Okey, contohnya di sini kita ada tiga lapisan. Okey, lapisan yang pertama, lapisan yang kedua dan juga lapisan yang ketiga. Okey, setiap lapisan ni kita kena tahu kita kena tahu bilangan hantaman bertokok. Contohnya, contohnya daripada A ke B. Okey, kat B ni kita kena tahu berapa bilangan hantaman bertokok. Sebab nanti untuk step yang seterusnya kita akan guna. Begitu juga dengan B, C. Dekat C ni kita kena tahu berapa bilangan hantaman bertokok dan juga D, D. Berapa bilangan hantaman bertokok. Okey. Kadang dalam soalan dia dah bagi keratan rentas lapisan tanah. Okay. Dia tak bagi yang ni, dia bagi yang ni saja. Kadang daripada keratan ni dia akan bagi soalan. Hmm. Okey. So, contohnya kat sini kita ada tiga lapisan iaitu lapisan A B, lapisan B C dan juga lapisan C D. Okey, langkah yang keempat. Ha, apa yang pelajar kena kira? Okey, bila dah settle kita buat graf kita kira bilangan hentaman bagi setiap lapisan. Okey, kat sini saya minta pelajar standby dengan kalkulator. Okey, kita kira jumlah hentaman bagi lapisan AB. Di mana kita nak ambil data-data ni? So, kita ambil data-data ni daripada graf yang kita dah buat. Okey, contohnya di sini. Jumlah, jumlah hentaman dari A ke B, lapisan AB, 990 tolak dengan kosong. Ambil dekat mana kan? So kita ambil daripada graf kita tadi tu. So 990, A ke B kan? A ke B, 990, tolak dengan kosong. kosong. Okay, so dapat berapa pelajar? 990. Dapat berapa? Okay, Alia? 990. Okay, kita dapat 990. Kemudian kita kira pula jumlah seler bagi A ke B. Iaitu kat mana nak ambil jumlah seler ni? Okey, kita ambil daripada keratan. Di mana dia ada bagi tahu untuk keratan AB yang kali hijau ni lapisan AB adalah 3 hingga ke kosong. So kita ambil 3 tolak dengan kosong dibahagikan dengan 0.3. Jangan lupa dibahagikan dengan 0.3 so dapat berapa? Dapat berapa pelajar? Ha ya. Yeah. Ya yeah, Nati. 10. Ya, 10. betul. Kita dapat 10. Kemudian, kita dapat, dah dapat nilai itu. Kemudian, kita dah dapatlah bilangan hmm. hentaman per 0.3. Iaitu 99 hentaman bagi lapisan AB. Ya, itulah dia. Jadi, cikgu, kita nak berehat terlebih dahulu. Jadi, ya. Afi harap murid-murid di rumah juga boleh berehat. Dan kita akan sambung lagi selepas ini. Jadi, jangan ke mana. Terus saja bersama dengan kami dalam Sukses SPM 2021. Dide TV KPM Dide TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP, gunakan pelitup muka, jaga kebersihan, hand sanitizer. Jangan lupa kalau boleh bawa ke mana-mana. Tapi buat masa ni stay safe, stay at home. Okay? Kita belajar saja dari rumah. Baiklah, kita masih lagi bersama dengan Cikgu Intan dengan subjeknya pengajian kejuruteraan awam. Jom kita sambung. Silakan Cikgu. Okey, kita sambung kepada uh, pengiraan bagi lapisan BC dan juga CD. Okey, untuk lapisan BC kita tengok di mana? Kita tengok pada graf kita. Okey, di mana 169 di mana untuk lapisan BC uh, 169 ditolakkan dengan 990. Okey, pelajar boleh kira dapat berapa? Okey, Dina, berapa Dina? 629. Enam dua sembilan. Ya, betul. Okey, untuk jumlah sela sama juga macam tadi di mana kita ambil Seler di keratan rentas ataupun keratan yang dah diberi di mana untuk seler B, C adalah 3.9 dengan 3. So kita ambil je, kita terus tulis 3.9 tolak dengan 3 dibahagikan dengan 0.3. Ingat tu dibahagikan dengan, dengan 0.3. Jangan lupa. So dapat berapa pelajar? Ya Syahdana. Dapat berapa? Dapat 3 cikgu. Ya, dapat tiga. Kemudian bila dah dapat tiga, kita terus je kira bilangan hentaman per kosong poin tiga. So, kita dapat berapa Medina? Boleh tak Medina? Dapat berapa? Dua ratus... Dua ratus sembilan perpuluhan enam tujuh. Ya, betul. betul. Kita dapat bilangan... 209.67 bagi bilangan hentaman. Okey, untuk nilai keupayaan galas lapisan tu nanti saya akan terangkan pada next uh, step eh. Okey, kemudian kita pergi kepada lapisan CD iaitu lapisan yang terakhir di mana dia punya nilai sama cubung kita kena tukar daripada graf iaitu yang berkaitan dengan lapisan CD adalah 2369 ditolakkan dengan 1619. Kalau pelajar hafal step ni dia terus Tulis je. Mm -hmm. Okey. So dapat berapa pelajar? Ya Anati, silakan. Ah ya Anati, silakan. Uh, 750. Ya, betul. Kita dapat 750 untuk jumlah hentaman daripada C ke D. Kemudian dengan step yang sama kita ambil daripada jumlah sela iaitu 4.4 ditolakkan dengan 3.9 dibahagikan dengan 0.3. Jangan lupa sebab saya risau pelajar ni kadang dia dia nak cepat kan. Yeah. Nak cepat kira ha, dia mula dah tertinggal yang nak bahagi-bahagi tu. Baik. Okey. So kita dapat 1.67 kemudian kita bahagikan 750 dibahagikan dengan 1.67. So kita dapat bilangan hentaman untuk lapisan CD. Maknanya lagi dalam lagi lah. Lagi dalam. So bilangan hentaman ni makin lama makin banyak. <laughs> Okey. So kita dapat 449 hentaman. Okey, kemudian kita dah set, kita dah siap plot graf, kita dah kira bilangan hantaman. So kita nak dapatkan berapa nilai keupayaan galas tanah bagi setiap lapisan. So kita berdasarkan kepada graf piawai keupayaan galas tanah melawan bilangan hantaman. Okey, saya ingatkan di sini graf ni pelajar tak perlu lukis. Kalau kata dalam soalan dia dah diberi. Okey, kalau kata soalan dia minta maknanya dia akan sertakan dalam soalan. Okey, pelajar tak perlu lukis eh untuk graf piawai ni memang dah diberi dalam soalan. Okey, contohnya tadi, kita dapat lapisan AB kita adalah 99. So, kita cari bilangan hentaman kat bawah ni, 99 tu ke mana? Okey, contohnya di sini 99, kemudian kita gariskan menyentuh lengkuk graf dan kita terus dapatkan keupayaan galas tanah. Okey, contohnya dalam Kiraan kita lebih daripada 110. Dalam graf ni dia bagi 110 je kan? Mm -hmm. So, apa yang kita kena buat? Kalau kata pengiraan kita bilangan hantaman melebihi 110 ni, kita boleh terus tulis dia nilai kepunyaan galas tanah melebihi 500 kN per meter square. Okey. So, saya ingatkan sekali lagi kalau kata bilangan hantaman kita melebihi 110, kita boleh terus tulis dia sebagai nilai kepunyaan galas tanah dia melebihi 500, 500. kN per meter square. Okey, seterusnya apa pula yang kita buat? Okey, dah settle untuk keupayaan galas tanah. Okey, untuk problem touch dah settle. Uh -huh. Kemudian kita masuk pula untuk kandungan lembapan tanah. Okey, kandungan lembapan tanah ni adalah untuk menentukan jumlah dan peratus kelembapan dalam tanah. Kita nak tahu peratus kelembapan dalam tanah tu banyak mana. Kalau kata peratur dia terlalu tinggi Adakah kita boleh guna Ataupun kita tak boleh guna Tapak pembinaan tersebut Tak pun kita ada inisiatif lain Yang kita boleh ambil Okay uh -huh. So untuk ujian kandungan lembapan tanah Ada dua Boleh tak siapa-siapa jawab Apa ujian untuk kandungan lembapan tanah Ya Syazana um, Ada dua Iaitu ujian SPD Dan ujian ketuha Betul tak Ya, betul. betul. Kita ada ujian speedy dan juga ujian ketuhar. Okey, di mana kedua-dua ujian ini adalah berbeza. Okey, contohnya okay, untuk ujian speedy ini, kita boleh terus jalankan dia di tapak pembinaan dan keputusannya cepat. Maknanya tadi kita boleh buat penyiasatan di insitu kan. So maknanya memang terus kita dapat di tapak pembinaan. Tak perlu kita balik pada makmal lagi. Oh. So terus dia dapat dekat situ. Boleh dapat on the spot juga. Ya, yeah, eh? on the spot. Ha, ah yeah, ya betul. Dia dapat on the spot. Okey, kalau kata ujian ketuhan Tuhan ni dia perlu dijalankan di makmal dan keputusannya mengambil masa serta tepatlah. Sebab mm -hmm. lagi lama dia lagi tepatlah kan. Dia yeah. mengambil masa lebih kurang dalam 24 jam. Okey, untuk dua-dua ujian tu saya minta pelajar tolong ingat peralatan dan bahan yang digunakan. Kena bezakan sebab kadang dalam soalan dia hanya bagi peralatan. Dia suruh pelajar uh, jawab apakah ujian yang terlibat. Okey, so nak tak nak pelajar kena tahu ujian ataupun setiap peralatan dan bahan bagi setiap ujian. Okey, contohnya untuk ujian SPD di mana dia adalah untuk mendapatkan nilai kandungan tanah. Okey, kandungan lembapan tanah di mana dia memerlukan... Meter tekanan lembapan, dia ada penimbang, kain pengesat, berus, penyukat dan sebagainya. So, pelajar kena ingat. Nampak je meter tekanan lembapan ni terus ingat dalam kepala awak adalah ujian speedy. Okey, terus je ingat macam tu. Kemudian prosedur dia. Okey, untuk prosedur dia sama juga. Saya tak nak teranglah satu-satu ni. Uh -huh. Okey, pelajar boleh baca. Tapi saya nak ingatkan pelajar supaya menghafal setiap step-step ni. Sebab apa dalam soalan dia akan tanya. Tak pun untuk bahagian B kadang dia tanya nyatakan aa, langkah kerja ataupun prosedur kerja bagi ujian SPD contohnya. So pelajar memang kena tulis daripada satu hinggalah ke empat belas belas ni. Baik. So nak tak nak pelajar memang kena ingat untuk subjek pengajian kejuruteraan memang pelajar kena banyak menghafal yang saya cakap tadi tu lah. Ya, betul ya, Kan? Nah, dia memang kena banyak menghafal. Menghafal insya Allah boleh skor. Okey. Okay. okay. Kemudian, kita pergi kepada contoh pengiraan dia. Ha, macam mana contoh pengiraan ni? Okey, untuk contoh pengiraan bagi ujian SPD, nak kira kandungan lembapan, dua-dua ujian kita nak kira kandungan lembapan. Tapi perbezaan dia adalah formula bagi kandungan lembapan. Okey, contohnya untuk ujian SPD. Okey, diberi sampel 16, 14, 12. Kemudian, dia punya formula kandungan lembapan dia adalah begini. Contohnya, X bahagi dengan 1 tolak X per 100. Di mana nilai X ni adalah nilai daripada bacaan meter. Lah. okay, saya, nak saya nak ingatkan pelajar lagi sekali. Tolong ingat formula bagi ujian speedy dan juga ujian ketuha. Sebab dia berbeza. Jangan tertukar. Okey. Okay? Okey, seterusnya macam mana nak kira dia? Okey, untuk kira peratus kandungan lembapan ni tak susah. Senang je. Janji awak hafal step dia. Okey, step yang pertama diberi. Dalam soalan, dia beri sampel dan juga bacaan meter. Macam inilah contohnya. Tapi dia tak bagilah formula. Yeah. Formula ni pelajar kena ingat. Okey? So, dah tahu dia ujian speedy. Okey, apa yang kita kena buat? Saya minta pelajar standby dengan kalkulator masing-masing. Okey, sampel uh, yang pertama kita akan tentukan kandungan lembapan bagi setiap sampel. Contohnya kat sini kita ada tiga sampel. So, kita kena kira kandungan lembapan sampel X1, X2 dan juga X3. Okey, kita pergi kepada sampel yang pertama iaitu sampel X1. Okey, X1 kita adalah 16, betul? betul? So, adalah 16. So, kita terus masukkan dalam formula kita iaitu 16 dibahagikan dengan 1 tolak 16 per 100. So, dapat berapa? Siapa nak jawab? Ya, Syika? Ya. Ah, mana satu ini? 19.05%. Okey. kita Kalau boleh, kita ambil kepada dua titik perpuluhan. Lah. So, 19.05%. Okey. Yang kedua, sampel yang kedua, 14 dibahagikan dengan 1 tolak 14 per 100. Siapa nak jawab? Ah, ya, Dina. 16.28%. Ya, betul tak? 16.28%. Ya, betul. Kita dapat 16.28%. Okey, untuk sampel yang ketiga iaitu 12 dibahagikan dengan 1 tolak 12 per 100. Siapa nak jawab? Anati. Okey, Anati. Okay, Anati. Okay, silakan. 13.64%. Okey, kita dapat 13.64%. Ini baru kandungan lembapan bagi setiap sampel. Tak habis lagi. Okey, okay. untuk dapatkan peratus keseluruhan kita kena kita kena dapatkan purata kandungan lembapan bagi ketiga-tiga sampel. Maknanya kita kena tambah ketiga-tiga peratus dan kita bahagikan dengan tiga. Okey, kita dapat 16.32 peratus. Okey, adakah kita kena uh, tulis 16.32 peratus pelajar? Ataupun kita kena uh, bulatkan, nombor bulat. So dapat berapa berapa? boleh siapa-siapa jawab? Ah ya Alia, dari tadi Alia angkat tangan kan? <tipun> tapi tak dapat. Okey okey okay, Alia, okey Alia. Betul ya. 16%. Ya, betul. Kita jadikan dia nombor bulat. So kita terus dapat 16% untuk Purata kandungan lembapan bagi ujian speedy. Tak susah kan? Senang je. Betul tak, Afiq? Afiq yang baru belajar pun nampak you senang. Dah kan? boleh nampak dah. Tapi kena ingat formula, ya cikgu. Yes. Apa-apa pun kena ingat formula. Okey, dia dah bagi sampel. Kemudian kita ingat formula. Just masukkan. Ingat step. Okey? Mula yang pertama, kita kira setiap kandungan lembapan sampel. Kemudian kita puratakan dan kita jadikan dia sebagai nombor bulat. Itu adalah jawapan yang kita nak. Okey 16%. Okey, kita pergi pula kepada ujian, ujian ketua. ketua. Okey, apa itu ujian ketua? Dia sama macam ujian speedy di mana kita nak tentukan nilai kandungan lembapan tanah. Okey, saya ingatkan sekali lagi pelajar kena ingat peralatan bagi setiap ujian. Mm -hmm. Okey, contoh tadi macam proba dia yeah. ada penukul, set penukul dia mm -hmm. kan? So kalau kata untuk ujian speedy Dia ada yang bulat dia tu Meter dia tu kan Oh Itu cara nak membezakan yeah, ujian Itu cara nak bezakan dia Baik. So kalau kata ketuha Sasah kita nampak ada Ada, yeah, ada macam nampak oven lah Ya ada nampak dah yeah, Macam oven Betul dia memang macam oven yeah. Tapi tak samalah macam oven mak-mak kita kat rumah kan Baik yeah. So kalau nampak je oven macam ni So maknanya ini adalah ujian Ketua. ketuha Itu je awak tak perlulah nak hafal semua tu Janji uh -huh. kita dah dapat sikit-sikit uh, sikit dia punya. Lah, clue. ah, clue. Ya, ada clue-clue dia ha. tu. So kat sini pun kita dah tahu dah dia ujian apa. Okay? Baik, cikgu. Okey, jadi cikgu kita nak berehat terlebih dahulu. Alright. Uh, bila kita akan sambung lagi selepas ini jadi murid, murid di rumah. Boleh take a chill first. Kemudian jangan ke mana-mana. Terus setiap bersama dengan kami. Semuanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Mari kita sama-sama hapuskan wabak penyakit COVID-19 ini dengan caranya kita patuhi SOP. Okey, jangan lupa untuk gunakan pelitup muka, hand sanitizer, kemudian jaga jarak. Buat masa ni stay at home, stay safe dan kita belajar aja dari rumah bersama dengan kami. Baiklah kita masih lagi bersama dengan Cikgu Intan dengan subjek pengajian kejuruteraan awam apa masa, mari kita sambung. Silakan Cikgu. Okey, tadi kita dah sebut pasal ujian ketua kan? Okey, yeah. ini adalah prosedur-prosedur kerja dia. Sama juga, saya tak nak terangkan sepanjang-panjang ni. Mm -hmm. Cuma saya nak ingatkan pelajar supaya ingat. Tak nak ingat, hafal. Itu je. Okay. Itu je step dia. Awak nak, nak lulus, senang saja. Mm -hmm. Tak ingat, hafal. Okey? Kemudian kita pergi kepada contoh pengiraan untuk ujian ketuha di mana... Okey, perbezaan dia di mana? Saya nak bagilah sikit clue dia kan. Kalau awak nampak je dalam soalan dia beri W1, W2, W3 itu adalah ujian ketuha. Terus dia ingat itu adalah ujian ketuha. Ini adalah formula dia. Di mana kalau formula untuk kandungan lembapan bagi ujian ketuha. Dia ada W2 tolak dengan W3 dibahagikan dengan W3 tolak dengan W1 darab dengan 100. Kita nampak je dalam soalan dia bagi table ataupun sampel. Okey, dia nampak je sampel W1, W2, W3. Kadang dia tak bagi W1, W2, W3. Okay. Tapi diberi perkataan ke atas ni. Contohnya, berat bekas aluminium tambah dengan penutup. So, di situ kita dah tahu dah, ah, itu uh -huh. W1. Okay. Kemudian, kadang dia tak bagi W2. Tapi diberi berat bekas aluminium tambah dengan penutup tambah dengan sampel tanah. So, kita dah tahu itu, itu adalah W2 W2 dan seterusnya dengan W3. Kalau W3 nampak panjang-panjang ni ha itu, itu adalah W3. So right. senang je kan Afiq kan? Bestlah. Okey, okay. Okay, seterusnya so kita tengok macam mana pengiraan dia. Dia sama macam ujian spidi di mana pelajar kena tentukan kandungan lembapan bagi setiap sampel. Hmm. Kalau kata sampel tu dia bagi 5, 5 lah kita kena kira, hmm. kan? Kalau kata dia bagi 3, 3 lah. So macam mana kita nak kira dia? kita hanya masukkan dalam formula je. Tak susah kan, Afiq kan? Tak susah. Tak susah Afiq yang baru belajar pun senang je Afiq kan? Ya. Yeah. So terus masukkan tapi jangan tertukar. Ya. Yeah. Ingat kat sini jangan tertukar W1 W2, W2 W3. W3. W3 jangan tertukar. Kalau awak tertukar automatik jawapan awak akan salah. Salah daripada right. awal. Yang salah. last confirm go confirm, confirm, lah confirm salah, salah kan? Salah. Ya. Yeah. Okey, kita kira yang pertama iaitu kandungan lembapan bekas satu. Kita dapat berapa peratus pelajar? Siapa nak jawab? Okey Syadana. Dapat 24.37%. 24.37%. Okey, hmm. yang kedua kita dapat berapa? Medina, boleh tak Medina jawab? Ya, okay, silakan Medina. Boleh, okay, boleh. 23.43%. Okey, betul. betul. Okey, yang ketiga. Anati boleh Anati? Berapa Anati? Berapa Anati? Untuk sampel yang ketiga uh, 21 21.18%. Okey, kita dapat 21.18%, kemudian kita puratakan dibahagikan dengan 3. Kalau kata ada 5 sampel dibahagikan Baikkan dengan 5 lah. Okey. So dan seterusnya kita Jadikan dia sebagai nombor bulat. So, dapatlah 23%, 23. untuk ujian ketuha. Okey. Okey, senang. Tak susah Afik, kan, Afiq? Yeah. Ya. Okey, kita pergi kepada faktor-faktor yang mempengaruhi kekuatan. Okey, ada lima faktor. Boleh tak siapa-siapa nyatakan kat saya kelima-lima faktor yang mempengaruhi kekuatan tanah? Okay, siapa nak bagi? Siapa nak bagi faktor ni? Alia. Rasanya dalam video tadi ada yang buat ni, rasa. Oh, ya? Yeah. Ya. Yeah. Uh -huh, siapa? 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 Okey Alia. Okey Alia. Okay Alia. Ya silalah Alia. Okay, Alia. Okay, Alia. Uh, antara faktor yang mempengaruhi kekuatan tanah adalah kandungan udara, kandungan lembapan, tekanan air liang, kandungan bahan organik dan tekanan sekeliling. Ya, yeah, betul. Betul. Kita ada kandungan udara, kita ada kandungan lembapan, tekanan air liang, kita ada kandungan bahan organik mm -hmm. dan juga tekanan sekeliling. Okey, kita tengok satu-satu. Apa itu tekanan udara kan? Yeah. Okey, untuk kandungan udara pula, kalau kata kandungan udara terlalu banyak dalam tanah, dia akan menyebabkan tanah tu lemah. Kekuatan mm -hmm. tanah itu akan lemah. Yeah. Okey, begitu juga dengan kandungan lembapan. Contohnya, peratus kandungan lembapan yang kita uji tu tinggi. Mm -hmm. So, adakah sesuai atau tak kita nak buat pembinaan Okey, ada setengah walaupun tinggi kita tetap boleh buat tapi dia adalah inisiatif-inisiatif dia. Uh -huh. So tapi melalui sini juga kita akan tahu adakah kandungan lembapan uh, bila kita kira kandungan lembapan ni terlalu tinggi. Uh -huh. Maknanya mesti ada something wrong dalam tanah kan? Yeah. Contohnya entah-entah itu adalah laluan air. Uh -huh. Kan? Kalau kata ada laluan air, automatik kita memang tak boleh buat bangunan Binaan di situ. situ. Okey, kalau kata buat, automatik awak punya bangunan akan runtuh. Okey, so itu adalah untuk kandungan lembapan. Kemudian kita pergi kepada tekanan air liang, iaitu tekanan air liang meningkat akan melemahkan ikatan antara zarah dan mengurangkan keupayaan galas tanah kita. Begitu juga dengan kandungan bahan organik, di mana kalau kata terlalu banyak dia akan membentuk lompong. Okey, bila lompong tu dia akan dipenuhi dengan air dan udara dia akan menyebabkan kita punya keupayaan galas tanah kita rendah hmm. dan dia akan mudah mampat. Okey, okay. kalau kata dia mudah mampat maknanya? Dia mudah mendap lah. Ya, dia akan mudah mendap lah kan. Mm -hmm. So, yang terakhir adalah tekanan sekeliling. Mm. Di mana melalui tegasan ricih kenaan, melebihi tegasan ricih tanah. Akan menyebabkan kegagalan dan melemahkan kekuatan. Okey, hmm. ingat eh, Dalam soalan, kadang dia tanya lima faktor ni. Awak nyatakan lima-lima faktor. Kalau kata dia minta tiga, tiga je lah kita nyatakan. Okey, seterusnya kita pergi kepada contoh soalan untuk bahagian A. Okey, contoh soalan untuk bahagian A ni macam ni. Okey, contohnya soalan yang pertama, namakan kaedah ujian di bawah bagi menguji kepayahan galas tanah berdasarkan kenyataan yang diberikan. Okey, ingat tak tadi dan awal-awal tadi tu SPT uh -huh. dengan proba kan? So, mana satu? Boleh tak siapa-siapa jawab? Ah, okey Dina. Slow je Dina angkat tangan. Itulah. <laughs> Silakan Dina. Ah, yang nombor satu tu ujian penusukan pewayar SPT, nombor dua ujian proba makin tak. Okey, kita tengok betul ke tak kalau untuk menentukan tujuan reka bentuk asas dalam adalah Yes, kita ada ujian penusukan okay. piawai ataupun SPT. SPT. Kemudian kalau untuk menentukan nilai kepayahan galas tanah bagi tujuan reka bentuk asas cetek. Ingat je asas cetek? Mm -hmm. Jawapan dia adalah ujian proba, proba Macintosh. Okey, nombor dua. Boleh tak siapa-siapa jawab nombor dua? Baca soalan dulu dan jawab. Okey, Syikah. Kekuatan tanah ialah keupayaan tanah menanggung beban yang dikenakan ke atasnya. Faktor-faktor yang mempengaruhi kekuatan tanah perlu dikenal pasti. Nyatakan tiga faktor yang mempengaruhi kekuatan tanah. Yang pertama ialah kandungan udara, kandungan lembapan dan tekanan air liang. Ya, betul. Betul ke tak betul? Okey, kita ada kandungan udara, kandungan lembapan dan juga tekanan Elia yang saya baru terangkan tadi tu. Jadi yeah. okay, kalau kata dia minta lima faktor, maknanya pelajar kena nyatakan lima-lima faktor tersebut. Okey, okay. kita yeah. pergi kepada soalan yang ketiga. Okey, macam mana pula? Ah, ha, okay. Ini contoh pengiraan. Okay. Contoh soalan untuk pengiraan. Kalau macam ni dia dah bagi tahu ini adalah ujian ketua. kan? Mm -hmm. so, dia dah bagi ujian ketua. Okey, boleh tak siapa-siapa um, jawab untuk soalan nombor tiga? Ah ha, okey Anati. Bagi tahu sekali dengan formula dia eh. Kita nak guna formula mana satu? Um, uh, maklumat di bawah menunjukkan data hasil satu ujian kandungan lembapan tanah menggunakan ketuhar. Hitungkan nilai kandungan lembapan tanah itu. Uh, dia punya formula kandungan lembapan sama dengan W2 tolak W3 uh, bahagi dengan W3 tolak W1 darab 100. Ya, yeah, betul. W2 30.08 tolak W3 28.90 bahagi W3 28.90 tolak W1 18.52 darab 100. Uh, so, dapat berapa? 11.37%. Betul ke tak betul? Ya, yeah, wow, betul. Hebat. Tanya nanti. Tanya nanti. Ya, betul. Kita dapat 11.37%. Untuk kalau dapat soalan ni, awak tulis formula dan awak kira dah dapat dua markah. Oh. Tak susah kan Afiq kan? Tak susah. Tak susah. Afal formula, tulis Terus boleh jawab. Apa formula kena tulis formula. Yeah, tulis terus formula saja tulis... dapat markah je cikgu eh? Yeah, dapat markah. Tulis oh. formula saja pun dah dapat markah. Baik. Tapi dah tulis formula takkan tak tulis jawapan. Ye, yeah, kena tulis eh, jawapan. Rugi, sangat rugi dah tulis formula tak terus tulis jawapan. Mungkin bagi saya kebanyakan pelajar mungkin dah terlalu confident yes. dia takkan tulis formula. Oh, ha. okey boleh juga tak ada masalah tak tapi kuranglah markah kat situ. Cuma oh. diberi kadang pelajar dia nak tengok soalan lain dulu. So hmm. dia tulis dulu formula kan? Ha, yeah. So kalau kata nanti dia tak sempat at least dapatlah satu markah untuk dia. Ya. Yeah. Kan? Eh, itu satu tips yang boleh murid-murid yeah. di rumah ambil. Tapi tak kalau tuliskan. boleh terus lah. rugi. Tak ya, kan? boleh terus kira, cikgu. Rugi, kan? kira, cik rugi sangat Afiq kan kalau kata yeah. dah tulis formula awak tak tulis nilai dia. Oh uh, sangat rugi. Baik. Jadi kita dapat jimatkan masa waktu semak yeah, nanti. Ya, betul. Baik, silakan cikgu, teruskan. Okey, kita pergi kepada contoh soalan bahagian B. Okey, untuk bahagian B, 15 markah bagi satu soalan. Okey, di mana dia ada anak-anak-anak dia lah. Uh -huh. Contohnya macam kat sini kita akan ada empat anak dia, A, B, C dan juga D. Okey. Contoh macam ni kan tadi saya kata aa, kena hafal peralatan apa yang digunakan bagi setiap ujian. Okey, contohnya di sini dia bagi penukul, penyambung kon keluli dan penarik rod dan juga pembaris. Okey, pelajar kena nyatakan ujian yang dijalankan. So, boleh tak siapa-siapa jawab? Okey Medina. Medina. Ujian proba makintosh. Betul tak ujian proba makintosh? Jawapannya betul. Ya, yeah, betul. Ujian problem Macintosh. Okey, tip saya satu je. Awak hafal peralatan secara otomatik, kita akan tahu itu ujian apa. Okey, okay, kadang dia bagi keratan rentas ni. Kita mm -hmm. tengok keratan rentas ni pun kita dah tahu ini adalah untuk ujian problem Macintosh. Macintosh. Kadang dia saja nak bagi pelajar confuse kan. Mm -hmm. yeah. So dia hanya letak peralatan, dia tak nyatakan itu ujian apa. Okey, seterusnya untuk B. Ah, ha, ini yang saya cakap tadi tu. Prosedur kena ingat. Kalau tak nak ingat, hafal. Ha, mana satu awak nak? Okey, kita pergi kepada B, terangkan prosedur ujian tersebut bermula dari langkah 1 hingga langkah 7. Siapa nak jawab? Siapa yang belum eh? Okey, Dina. Okey, apa langkah kedua? Tegakkan observis serenjang dengan permukaan tanah yang hendak diuji. Okey, kejap. Betul ke tak? Ya, kita tegakkan rod besi serenjang dengan permukaan tanah yang hendak diuji. Mm -hmm. Okey, langkah yang ketiga, siapa? Siapa boleh jawab? Syazana nak cuba. Syazana? Okey, silakan. Langkah ketiga, ukur jarak selera 0.3 meter pada rod besi dan tandakan. Okey, Kemudian kita ukur jarak sela 0.3 meter pada rod besi dan kita kena tandakan sebab kita hmm. nak tahu berapa hentaman bagi setiap 0.3 meter. Okey, langkah keempat. Boleh, siapa-siapa untuk langkah keempat? Okay, siapa? Medina? Okey, Alia. Ah, Okey, sila Alia. Langkah keempat, angkat penukul sehingga hati hat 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 maksimum oh, dan lepaskan. Betul tak? Okey kita Betul. angkat penukul sehingga had maksimum dia akan lepaskan dia akan bunyi tek tep oh. ha sampai bunyi macam tu maknanya dia dah sampai ke had maksimumlah uh -huh. okey kita lepaskan kemudian langkah kelima kita akan kira jumlah bilangan hentaman bagi setiap penusukan 0.3 uh -huh. meter okey okay, dan seterusnya kita akan rekodkan dan kita akan masuk dalam jadual ujian probam akintosh yang saya cakap tadi tulah uh -huh. ada kedalaman dan juga bilangan pentama. Okey, okay. baik cikgu. Jadi kita dah berakhirlah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Jadi cikgu ada apa-apa nak dirumuskan? Saya bagi Okey, untuk Saya rumusan kan? dia pelajar kena tahu apa itu kenapa hujan diberhentikan. Mm -hmm. Okey, kemudian kena kiralah lapisan-lapisan ni berapa dan kalau boleh jawab semua ni secara automatik pelajar akan dapat full mark 15 markah. Tak baik. susah. Janji kita hafal. Okey, baiklah terima kasih Cikgu Intan. Baiklah, jadi berakhirlah di sini sesi ulang kaji kita bagi subjek pengajian kejuruteraan awam dan saya nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Intan yes, dan juga pelajar dari SMK Eh, SMC. dari Sekolah Menengah Teknik Tuanku Jaafar Negeri Sembilan. Maafkan saya. Baiklah, insyaAllah ada rezeki kita jumpa lagi. Dan I wish you guys good luck. Semoga anda dapat skor pada SPM anda semua. Kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum dari saya, Afiq Syazwan. Bidik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Saya Ibu kepada Alia Natasha Muhammad Faizal Daripada empat pengajian kecuteraan awam Di Sekolah Menengah Teknik Ketua Jaafar. Ingin mengambil kesempatan mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak sekolah Pengetua, guru-guru yang telah banyak membimbing pelajar-pelajar Sepanjang PTPR di musim pandemik ini saya juga ingin mendoakan agar pelajar-pelajar yang menduduki SPM akan cemerlang dengan jayanya. Hai, Assalamualaikum. Saya ibu kepada Puteri Medina, tingkatan 4, Kejuruteraan Awam 2, Sekolah Mendengar Teknik Tuanku Jaafar. Ingin mengucapkan semoga maju jaya dalam apa jua bidang yang dicukuri. Jangan mudah putus asa dan teruskan usaha.